Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua anak-anak Game Puaka sekalian. Apa khabar semua? Kita masih lagi dalam malam Puaka. Ustaz doakan semoga kalian semua dirahmati Allah dan ceria-ceria selalu nah. Yang mana baru lagi jumpa Zaf Channel ni, apa salahnya? InsyaAllah membantu Zaf Channel untuk berkembang lebih maju. Hampa boleh tekan button subscribe dan juga butang loceng tu supaya setiap kali Zaf upload video baru, korang akan dapat tahu. Pada malam ni, kenapa Ustaz Mustaqim ada pula? Kerana Zaf ingin Ustaz mendoakan ataupun ucapkan terima kasih kepada geng Puaka semua yang setia menyokong, memberi pandangan dan yang lebih penting mendoakan kejayaan Zaf Channel. Jadi Ustaz Mustaqim inginlah berdoa kepada Allah semoga sesiapa saja yang menonton video ini dimurahkan rezeki, dipanjangkan umur, dilipat gandakan hartanya dan juga sentiasa dalam rahmat Allah dan semoga kita semua ditempatkan di dalam syurga. Jadi apa kita lengah masa lagi? Nak dengar Ustaz berceramah kah? Nak dengar cerita seram? Better kita dengar cerita seram nak. InsyaAllah hampa semua akan terhibur. Ha, relax-relax je lah dengar. Tak payah nak stres sangat kan? Kita teruskan dalam malam Puaka. Kisah pada malam ni yang aku ingin kongsikan dengan korang semua dah macam pembaca berita pula. Berlaku kepada Cik Salmi. Cik Salmi yang berusia 30 tahun belum mendirikan rumah tangga. Orang cakap single and still available lagi. Merupakan seorang pensyarah dan mengajar di salah sebuah universiti tempatan yang terletak kat Malaysia ni. Universiti mana? Korang fikirlah sendiri. Itu tak penting pun. Yang pentingnya mata pelajaran yang Cik Salmi ni ajar bukannya mata pelajaran biasa-biasa. Dia mengajar bahasa ketiga ataupun third language. Ha, apa third language tu? Selain daripada bahasa Melayu, bahasa ibunda kita, kita akan belajar bahasa Inggeris. Itu dah standard lah kan? Daripada darjah 1 pun kau dah belajar dah bahasa tu. Yes, no, thank you, goodbye apa semua. Tetapi Cik Salmi ni, dia meneruskan pelajaran dia ke bidang ataupun ke bahasa Jepun. Dia mengajar budak-budak dekat universiti tu untuk belajar bahasa ketiga iaitu bahasa Jepun. Dan kalau korang nak tahu, Cik Salmi ni bukan sahaja petah ataupun bukan sahaja fasih berbahasa Jepun. Dikatakan Cik Salmi kita ni boleh bertutur dalam 8 jenis bahasa. Bahasa Melayu, bahasa Inggeris. Itu tak payah cakap lah. Celah gigi Cik Salmi je. Bahasa Portugis dia tahu. Portugal dia tahu. Brazil, Italiano, Spanish. Dan salah satunya adalah bahasa Jepun. Arigato gozaimasu tak apa semua tu lah. So Cik Salmi mengajar bahasa Jepun spesifik lah. Ha, walaupun dia tahu 8 bahasa, tetapi dekat universiti dia ataupun dekat dalam kelas dia tu, dia mengajar bahasa Jepun. Dan sepanjang semester standard lah. Pelbagai ragam budak-budak yang belajar bahasa Jepun ni. Dan dikatakan dalam kelas Cik Salmi tu ada lebih kurang 25 pelajar. Dan di antara 25 pelajar tu standard lah. Ada yang cemerlang, ada yang tengah-tengah. Tetapi yang menarik perhatian Cik Salmi pada semester pada kali ni, wuih, banyak betul pada kan. Merupakan seorang pelajar yang dikatakan agak mundur ataupun agak slow pencapaian dia tu. Dah ajar banyak kali pun benak betul otak dia. Dan siapakah budak ni? Budak ni bernama Rizwan ataupun di kalangan pelajar-pelajar lain, mereka gelarkan Rizwan ni sebagai hitam ataupun Cik Salmi akan panggil dia Tam je. Tam ni merupakan seorang pelajar yang ambil subjek bahasa Jepun ni, tetapi apa yang menarik perhatian Cik Salmi, Tam ni pencapaian dia tak berapa bagus. Padahal ayat tu simple je. Contohlah, arigato gozaimasu, iaitu bermaksud terima kasih ke apa kan. Ha, betul ke arigato gozaimasu? Ha, betul lah. Tetapi dah banyak kali dah Cik Salmi ni cakap dekat Tam ni,
Tam, come on lah Tam. Pelajar-pelajar lain semua okey je. Ayat senang. Okey, saya nak test awak. Arigato gozaimasu. Apa maksud dia Tam? Lalu Tam pun cakap, saya lapar, saya nak makan. Ya Allah, bukan. Arigato gozaimasu, terima kasih dalam bahasa Jepun. Next week, saya akan tanya lagi sekali. Dan minggu berikutnya, sewaktu Cik Salmi tanya Tam ni, okey Tam, saya yakin awak dapat. Ayat simple je, mudah je kan. Tak payah nak pening sangatlah. Awak tak payah nak cakap awak tak tidur lah nak belajar bahasa ni. Arigato gozaimasu. Apa maksud dia Tam? Oh, saya yakin saya tahu. Oh, Tam ni confidence. So Cik Salmi pun senyum lah. Ah, okey. Lepas tu kita boleh teruskan ke bahasa yang lain. Okey Tam, cuba jawab. Arigato tu apa Tam? Arigato gozaimasu. Selamat malam Cik Salmi. Ya Allah, Cik Salmi pun dah tak boleh buat apa dah. Geram Cik Salmi ni. Awak ni tak padan dengan nama lah Tam ni. Sepatutnya ubah nama. Jangan letak Tam, letak Doh. Ha, bodoh betul lah awak ni. Saya geram betul lah. Pelajar-pelajar lain dalam kelas ni pun tak adalah lembab macam awak sangat. Awak ni banyak main-main tau. Dan itulah yang berlaku dalam kelas tu. Tak habis-habis, Tam ni lah yang akan dimarah. Tam ni lah yang akan menjadi perhatian Cik Salmi. Dan dikatakan disebabkan Hitam ni seorang pelajar yang lembab, yang asyik buat hal, kadang-kadang datang kelas lambat apa semua, telah berlakunya satu kejadian yang tidak pernah disangka-sangka oleh Cik Salmi kita yang cun melecun tetapi tak ada orang nak. Ha-ha! Sudah menjadi kebiasaan, Cik Salmi akan memberikan tugasan untuk setiap semester, satu tugasan yang tak asing lagi dalam mata pelajaran bahasa ketiga. Dikatakan Cik Salmi akan memberikan tugasan kepada pelajar-pelajar dia untuk membuat satu filem pendek. Tetapi tugasan ni bukanlah tugasan seorang, tetapi tugasan berkumpulan. Setiap kumpulan terdiri daripada 5 orang pelajar dan setiap kumpulan haruslah menulis skrip sebelum memulakan penggambaran. Dan skrip tu haruslah diberikan kepada Cik Salmi untuk Cik Salmi kita ni baca dulu, sama ada pelajar-pelajar ni tulis cerita yang menarik ke ataupun ada sesuatu yang perlu diubah ke, barulah mereka akan memulakan penggambaran filem pendek. Dan dikatakan walaupun tugasan tu Cik Salmi telah memberikan kepada pelajar-pelajar, tetapi sewaktu submission yang pertama untuk Cik Salmi cek sama ada pelajar-pelajar ni tulis skrip, tulis jalan cerita menarik ke tak, masih ada lagi kumpulan yang hantar skrip diorang lambat. Dan kumpulan tu kumpulan siapa? Tak asing lagi, kumpulan Hitam ni. Hitam ni adalah ketua kumpulan. Kumpulan dia lah yang hantar skrip paling lambat. Walaupun Cik Salmi ni geram, aku geram betul lah. Memang tak boleh harap lah. Tugas berkumpulan pun lambat, seorang-seorang kau pun lambat. Aku tak tahu nak buat apa lah dengan kau ni Tam. Tetapi Cik Salmi mendiamkan diri je. Dia malas dah nak marah Tam ni. Dah berpuluh kali dah berbuih dah mulut dia. Dia dah tahu sangat dah Tam ni memang tak boleh diubah. Memang seorang pelajar yang acuh tak acuh. Alamak, ayat kan. Acuh tak acuh tu maksud dia tak ambil serius lah. Sikit je apa orang kasi je, dia akan buat sambil lewa je. Jadi sewaktu Cik Salmi dapat, dah terima dah semua skrip daripada setiap kumpulan, pada malam tu dekat rumah Cik Salmi pun mulalah membaca satu per satu. Cik Salmi duduk dekat atas sofa. Lepas tu Cik Salmi mulalah dengan kumpulan pertama. Dia pun bacalah skrip daripada kumpulan pertama. Oh, not bad. Oh, menarik ni. Ha, sebab kumpulan pertama ni merupakan pelajar cemerlang, yang paling cemerlang dalam kelas tu. Pelajar perempuan yang bernama Arisha. So, bila Cik Salmi baca je, Arisha ni, my old friend lah. Tiba-tiba my old friend kan. Memang pelajar kesayangan aku lah. So, dia pun letak tepi. Lepas tu mulalah baca daripada kumpulan kedua pula. Dan seterusnya, sebaik saja sampai ke kumpulan kelima, iaitu skrip daripada Tam ni tadi. Bila Cik Salmi baca je, baru setengah Cik Salmi terus hempaskan skrip yang dihantar oleh Tam ni. Aku benci betul lah skrip macam ni. Kenapa setiap semester
bila ada je projek berkumpulan macam ni, mesti ada pelajar yang karang cerita bodoh macam ni. Dan apa yang Cik Salmi marah sangat tu, 24 jam asyik marah je, garang betul kau ni Cik Salmi. Sebab dikatakan, walaupun setiap semester tugasan ni telah diberikan kepada semua pelajar, tetapi mesti ada pelajar yang akan menulis ataupun yang akan mengarang skrip berdasarkan kisah seram. Ada pelajar yang nak buat filem pendek berdasarkan kisah seram. Bukannya tak boleh, tetapi bagi diri Cik Salmi, dah bosan dah. Kisah seram ni satu cerita yang teramat mudah dan merepek bagi diri Cik Salmi. Lagi-lagi pula Cik Salmi ni bukanlah seorang yang meminati kisah-kisah seram. Dia ni pun jenis penakut juga. Jadi bila pelajar hantar skrip berdasarkan kisah seram, nak buatlah kononnya pergi rumah usang, lepas tu terkena gangguan apa semua. So bila Tam buat skrip macam tu, Cik Salmi ni bengkak lah. Bagi dia, ini aku tak boleh terima. Cubalah kreatif sikit. Buat filem pendek pasal sejarah ke, pasal sesuatu yang boleh memanfaat orang lain ke. Keesokan harinya, sewaktu Cik Salmi masuk ke dalam kelas, dia pun kasihlah skrip kepada setiap kumpulan balik. Dan Cik Salmi pun teranglah kan, okey, skrip awak ni semua okey, tetapi awak kena ubah sikit-sikit apa semua. Dan sebaik saja sampai giliran kumpulan si Tam ni, Cik Salmi terus hempas je, terus campak je. Lalu Tam pun tanyalah, Cik Salmi, kenapa ni? Saya punya tak okey lagi ke? Dan terus Cik Salmi cakap, awak ni Tam, awak tahu tak, saya percaya awak tau. Saya lantik awak sebagai ketua kumpulan supaya awak ada rasa tanggungjawab. Tetapi skrip yang awak tulis ni sampah, awak tahu tak? Tak habis-habis cerita hantu, tak habis-habis cerita seram. Cubalah awak buka otak awak tu sikit. Awak ni dahlah pelajar paling lembab. Sepatutnya saya nak awak ni berikan yang terbaik. Tunjuk dekat saya apa yang saya katakan, apa yang saya anggap awak ni semuanya dusta, semuanya salah. Tetapi kalau awak kasi skrip cerita hantu macam ni, merepek apa semua, jangan cakap universiti ni nak terima. Awak pas kat budak darjah rendah pun, memang budak-budak tu gelakkan awak, awak tahu tak? Sekarang ni awak buat balik semua. Hui, punya panjang lebar Cik Salmi ni marah si Tam ni. Tam ni tidak langsung diberi peluang oleh Cik Salmi. Memanglah dia seorang pelajar yang lembab. Tetapi apa yang baiknya tentang Tam ni, walaupun telah dimarahi oleh Cik Salmi ni bertubi-tubi, Tam ni tidak langsung menjawab. Dia hormat dengan pendirian Cik Salmi ni. Bagi diri si Tam ni, aku hanya ingin menuntut ilmu. Janganlah engkau begitu kejam. Dah tak pasal pula. Kesian betul aku dekat Tam ni. Lepas tu Cik Salmi suruh dia buat balik. Padahal tak fair lah. Kumpulan lain ubah sikit-sikit je. Si Tam ni kena pula perah balik otak, cari pula cerita baru. Dan apa yang mengejutkan, selang 2 hari selepas daripada Tam dimarahi tu, dapat satu perkabaran yang cukup mengejutkan bagi diri Cik Salmi kita ni. Salah seorang pelajar dalam kelas dia bagi tahu Cik Salmi, Cik Salmi, Cik Salmi. Cik Salmi pun tanyalah salah seorang pelajar ni, kenapa ni muka awak ni, ha? Kenapa hodoh sangat ni? Menangis-nangis kenapa? Cik Salmi, hitam Cik Salmi, hitam. Kenapa dengan hitam? Hitam mati, hitam dah meninggal dunia Cik Salmi. Dia kemalangan jalan raya Cik Salmi. Cik Salmi pun terus tanya kat pelajar ni, ya Allah, macam mana Tam boleh kemalangan? Dia mesti accident motor ni. Lalu pelajar tu pun cakap, tak Cik Salmi, alah kalau bukan motor mesti kereta. Tak juga Cik Salmi, bukan kereta Cik Salmi. Lalu Cik Salmi pun tanyalah pelajar ni, dah kalau bukan motor, kalau bukan kereta, macam mana Tam tu boleh meninggal dunia? Dia tengah lepak mamak Cik Salmi, dia tengah makan roti canai. Sedang dia makan-makan roti canai tu, adalah serupulan mak rempit ni, dia tengah race. Dah lepas tu apa jadi? Tam tengah syok makan roti canai, minum teh ais, tiba-tiba salah satu motor tu terbabas, terus rempuh si Tam tu dengan meja-meja ataupun dengan roti canai tu terpelanting Cik Salmi. Dan Tam meninggal dunia sebab motor tu langgar
dada si Tam dan dikatakan Tam, motor Rezek tu masih berada di atas Tam lagi. Sebab itulah Tam tak boleh bernafas. Lepas tu Tam meninggal dunia, Cik Salmi. Begitu tragis engkau cerita tu. Cik Salmi pun bila mendengarkan apa yang pelajar tu terangkan tentang kematian si Tam ni, Cik Salmi seakan-akan tidak boleh percaya. Ya Allah, apa hal macam dalam drama ni? Apa hal lah, pelik sangat cara engkau mati ni Tam. Tengah makan roti canai pun boleh juga kemalangan jalan raya tu. Astaghfirullahalazim. Tetapi yalah, ajal maut jodoh pertemuan di tangan Allah. Dan disebabkan kematian si Tam begitu tragis lah, Cik Salmi ni ada sedikit kemurungan. Sebab apa? Sebab dia asyik salahkan diri dia. Kemungkinan kematian si Tam tu adalah disebabkan dia lah selalu marah Tam ni, selalu cakap Tam ni lembab. Mungkin Tam ni stres, lalu Tam pun bunuh diri. Itulah apa yang disangkakan oleh Cik Salmi. Dia asyik marah diri dia, dia asyik salahkan diri dia, tidak boleh terima kenyataan salah seorang pelajar dia. Walaupun yang selalu dia marah, yang selalu dia katakan lembab, tetapi Cik Salmi amat sayang kepada si Tam ni. Cik Salmi marah adalah semata-mata untuk tengok Tam ni berjaya. Biasalah, setiap pensyarah, tak kisahlah engkau selalu kena puji ke, engkau selalu kena marah ke, manalah pensyarah ataupun cikgu tak sayang kepada anak-anak murid dia. So Cik Salmi ni bila dah kemurungan macam tu, dekat rumah sewa Cik Salmi ni, dia menyewa dengan dua orang lagi kawan dia yang bernama Lisa dan juga Fauzana. Lisa ni merupakan seorang pensyarah juga tapi di universiti yang lain, manakala Fauzana ni bekerja biasa-biasa je lah. Jadi dua orang kawan Cik Salmi ni lah yang menaikkan semangat Cik Salmi balik. Engkau tak boleh salahkan diri engkau Salmi, pelajar kau meninggal dunia, dah memang ketentuan dia macam tu. Bukannya salah engkau, bukannya engkau minta, bukannya engkau yang doa supaya Tam tu mati. Engkau kena pulih balik semangat kau ni. Engkau pensyarah, kau tahu tak, banyak lagi anak-anak murid kau yang perlu engkau didik, yang perlu untuk turunkan ilmu. Kau kena tolong dia orang. Dan apabila semangat Cik Salmi ni telah dipulihkan oleh dua orang kawan Cik Salmi ni, Cik Salmi pun meneruskanlah pembelajaran dia seperti biasa. Tetapi selang 2 minggu yang segala-galanya dalam keadaan okey, dalam keadaan normal, pelajar-pelajar walaupun ada yang murung disebabkan kawan baik mereka iaitu Tam ni telah meninggal dunia, tetapi selepas 2 minggu semua pelajar telah kembali normal balik. Dalam keadaan tenang-tenang itulah telah berlaku lagi satu kejadian, dan kejadian inilah yang membuatkan kehidupan Cik Salmi berubah 360 darjah. Orang cakap Cik Salmi itu sewaktu kehidupan dia berada di atas, pada masa inilah kehidupan dia fiu pam seperti roda. Sekarang ni Cik Salmi berada di bawah sebab dikatakan kematian Tam ni telah memberi kesan ataupun telah membuatkan kehidupan Cik Salmi memang cukup menyeramkan. Yeah. Watashi wa Salmi Naruto Sasuke Orochimaru Dragon Ball 7 biji. Okey, itu sajalah pelajaran kita untuk hari ini bahasa Jepun. Okey, semua pelajar-pelajar ingat ya, lagi sebulan semua pelajar harus siapkan skrip masing-masing dan submit kepada saya. Dan ingat, buat yang terbaik, okey? Semua skrip haruslah ada bahasa Jepun. Kalau tak banyak pun kena satu muka surat. Kalau awak nak campur bahasa Inggeris, bahasa Melayu pun, tetapi dalam penceritaan awak tu kena menggunakan bahasa Jepun. Okey anak-anak semua, arigato gozaimasu. Watashi wa Salmi. Hentam je Mat. Confident betul Cik Salmi ni. Dragon Ball 7 biji lah apa semua, ketumbuk ya. Selepas kelas pada malam tu tamat, Cik Salmi pun ingin pulang ke rumah dengan menaiki Honda Civic yang baru 2 minggu dia beli. Memang kereta baru. Sebelum ni bawa Saga je. Tapi dah ada duit lebih, rezeki lebih, dia pun belilah Honda Civic. Bila sampai je kereta, dia buka pintu kereta lah.
Tok. Ah, bunyi macam kereta mainan je kan. So dia pun masuk kat dalam kereta. Tapi bila dia masuk kat dalam kereta, korang bayang eh, suasana sepi, Cik Salmi sorang-sorang kat tempat parking tu yang mengejutkan Cik Salmi. Sebaik saja dia nak letak handbag dia dekat bahagian penumpang, betul-betul kat tempat duduk sebelah kereta tu, dia boleh nampak ada satu kertas dan dia memang cam sangat. Eh, kertas ni macam aku kenal je. Jadi Cik Salmi pun tak lengah masa, dia pun buka lah lampu kat dalam kereta tu. Dan alangkah terkejutnya Cik Salmi, satu badan dia meremang. Sebab apa? Sebab kertas yang ada dekat bahagian penumpang tu adalah milik Hitam. Itu merupakan skrip ataupun jalan cerita seram yang direka oleh kumpulan Hitam semasa arwah masih hidup berada di dalam kereta Cik Salmi. Jadi Cik Salmi pun capai kertas tu, dia boleh nampak karangan oleh Hitam. Alangkah terkejutnya dia, alangkah tak percayanya dia, sebab seingat Cik Salmi, dia dah pulangkan balik skrip ni kepada arwah. Macam mana skrip ni boleh ada dalam kereta aku? Tetapi disebabkan Cik Salmi tak nak fikir banyak, dia pun ambil skrip tu, dia letak dekat dalam dashboard, dia pun start kereta dan terus menuju ke rumah. Dalam perjalanan tu bermacam-macam yang bermain dalam fikiran Cik Salmi ni. Macam mana skrip tu boleh ada dalam kereta? Eh, budak-budak ni nak bergurau dengan aku ke? Saja nak menakut-nakutkan aku ke? Tapi tak logik juga. Macam mana budak-budak ni boleh masuk dalam kereta aku? Memang berkecamuk gila. Dan sebaik saja sampai dekat rumah, Cik Salmi lagi sekali dikejutkan. Sewaktu dia nak keluar daripada kereta dia, dia capai je handbag dia. Dekat bawah handbag dia, tiba-tiba ada lagi sekali skrip yang dia dah letak dalam dashboard tu, tiba-tiba berubah tempat. Dah ada balik dekat atas tempat duduk penumpang tu. Jadi Cik Salmi pun dah tak berani dah nak pegang skrip tu. Bagi diri Cik Salmi, alamak, aku dah terkena dah ni. Badan dia dah menggeletar dah. Dia cepat-cepat keluar daripada kereta. Dan sebelum dia nak masuk ke dalam rumah, secara tiba-tiba, alarm kereta Salmi tiba-tiba berbunyi kau. Lalu Salmi ni disebabkan alarm tu kuat gila, dia terkejut, dia menjerit. Bila Salmi ni menjerit, Lisa, kawan dia yang tengah tengok TV kat ruang tamu tu pun menjerit sama sebab terkejut. Apa hal yang kau pergi jerit ni, Salmi? Dan Lisa ni boleh nampak keadaan kelam kabut. Salmi ni terus masuk ke dalam rumah dan tak buang masa, Salmi terus peluk Lisa ni. Sambil peluk tu, mulut Salmi kumat kamit membacakan ayat-ayat yang dia tahu dan dia asyik cakap je, aku rasa arwah ikut aku, aku rasa arwah ikut aku. Sementara tu Lisa masih cuba nak faham ni, eh, kau cuba cerita lu, kau gelabah-gelabah ni, aku bertakut ni. Eh, Fauzana, Fauzana. Lisa pun panggil lah lagi seorang kawan dia, Fauzana, yang ada kat dalam bilik. Fauzana pun keluar, Fauzana pun sound lah dia orang berdua ni. Yang korang kecoh-kecoh ni apa hal? Aku baru nak tidur ni, yang menjerit-jerit ni apa hal pula ni, Salmi ni takut ni. Dan Lisa pun cakap lah kat Fauzana, aku tak tahu ni ha, dia cakap arwah ikut, arwah ikut. Aku suruh dia cerita, dia tak nak cerita. Dan selepas dah ditenangkan, barulah Salmi menceritakan apa yang berlaku kepada dia. Dan alangkah terkejutnya Fauzana dan juga Lisa ni, macam mana arwah Tam ataupun arwah pelajar dia boleh menghantui hidup si Salmi ni. Salmi ingat lagi skrip tu dia memang betul-betul dah pulangkan kepada Hitam sebab skrip tu tak boleh pakai. Tapi macam mana skrip yang ditulis oleh Hitam tu boleh muncul dalam kereta dia? Dan lagi menakutkan, macam mana alarm kereta si Salmi ni secara tiba-tiba boleh berbunyi? Dan disebabkan mereka bertiga dah takut gila pada malam tu, jadi mereka bertiga pun tidurlah dekat area ruang tamu. Dan malam tu juga Salmi bermimpi. Dalam mimpi si Salmi ni cukup menakutkan. Dia didatangi oleh seorang lelaki yang pakaian dah koyak rabak, dengan muka Hitam lega, ada kesan darah-darah yang penuh mengalir di seluruh muka makhluk ni. Dan makhluk ni tak habis-habis cakap kat Salmi, sebab engkau aku mati, sebab engkau aku mati, aku takkan lepaskan kau, aku takkan lepaskan kau. Dan sebabkan mimpi yang amat menakutkan tu, Salmi terjaga daripada tidur dalam keadaan berpeluh-berpeluh, menggeletar seluruh tangan
pandangan si Salmi ni memang betul, tak salah lagi apa yang dia sangkakan, arwah hitam telah kembali untuk menuntut balik segala apa yang Salmi ni buat semasa dia hidup. Kemungkinan arwah tidak berpuas hati dan arwah pun terus mengganggu si Salmi ni. Tetapi dalam seram-seram tu, korang relax dulu, Mat. Itu tak seram habis lagi sebab keesokan harinya, apa yang betul-betul menakutkan si Salmi ni akhirnya terjadi kepada dirinya sendiri. Keesokan harinya, semasa Salmi ni ingin pergi bekerja, dia keluar awal-awal pagi. Dua orang lagi kawan dia ni tengah lena di lamun mimpi tu. So, Salmi ni pun keluar. Tetapi alangkah terkejutnya Salmi ni, belum sempat dia nak masuk kat dalam kereta, dekat depan cermin kereta tu, terselitnya satu kertas. Dan sebaik saja Salmi capai kertas tu daripada wiper, alangkah terkejutnya Salmi sebab kertas tu merupakan skrip arahan daripada arwah si hitam. Dan bila Salmi nampak kertas tu ada terselit kat cermin kereta, dia dah menggeletar satu badan dah. Dan Salmi pun sempat cakap seorang diri, macam mana skrip ni boleh terselit kat cermin pula ni? Macam mana pula boleh ada? Semalam aku rasa kat dalam kereta ni. Dan Salmi pun disebabkan takut, dia campak je skrip tu. Ha, dia dah tak heran dah. Dia cepat-cepat start kereta dia dan berlalu pergi menuju ke universiti untuk mengajar lah sebab dia ada kelas pada pagi tu. Tetapi sejak daripada kejadian tu, ke mana sahaja dan berapa kali Salmi dah buang skrip tu, skrip tu tetap akan muncul. Salmi ni nak tidur dalam bilik, bila esok pagi dia bangun, skrip tu ada dekat atas katil. Bila Salmi buang dalam tong sampah, keesokan harinya pula, waktu dia nak mandi, dia nak buang air pagi tu, tiba-tiba ada lagi skrip tu dalam bilik air. Time dia nak makan pergi dapur, skrip tu ada dekat dapur. Dalam kereta ada, dia balik rumah mak dia pun ada skrip tu. Kemana sahaja Salmi pergi, dia dihantui oleh skrip olahan daripada arwah si hitam. Dan itu telah membuatkan kehidupan si Salmi ni penuh stres, tertekan betul si Salmi ni. Setiap kali dia nak mengajar pelajar-pelajar dia pun, hati dia dah tak tenang dah sebab dia teramat takut memikirkan macam mana skrip arwah ni, ke mana sahaja aku pergi akan memunculkan diri. Dan selang 2 minggu selepas bermacam-macam kejadian yang cukup menyeramkan si Salmi ni, sampailah ke kemuncak dia. Dikatakan Salmi ni selepas 2 minggu daripada kejadian tu, dia ada kelas malam macam biasalah. Dan kelas pada malam tu adalah kelas bahasa ketiga. Dan pelajar-pelajar dikatakan perlu menyerahkan skrip yang akhir sebelum mereka memulakan penggambaran. Jadi pada malam tu, sewaktu Cik Salmi ni tengah tengok skrip, tengah berbincang dengan pelajar-pelajar dia, dia ada beberapa soalan lah yang dia tujukan kepada pelajar dia. Tetapi yang membuatkan Cik Salmi ni tak tenang sambil dia memikirkan gangguan yang dialami tu, ada satu lagi perkara yang mengganggu fikiran Cik Salmi ni. Sepanjang dia mengajar dalam kelas tiga bahasa tu, tiga bahasa pula, bahasa ketiga tu, selalunya pelajar yang dikatakan cemerlang dalam kelas tu bernama Arisha ni, setiap soalan yang ditujukan oleh Cik Salmi, selalunya Arisha ni lah akan jadi orang pertama yang menjawab dan petah bercakap. Tetapi malam tu, dikatakan Arisha tidak seperti biasa. Setiap soalan yang ditujukan, Arisha ni tak angkat tangan pun. Dan Arisha ni duduk diam je. Sambil duduk diam tu, Cik Salmi ni perasan juga. Daripada awal kelas, Arisha ni asyik memberikan Cik Salmi ni satu tenungan yang cukup tajam. Seolah-olah Arisha ni ada sesuatu yang tidak berpuas hati dengan Cik Salmi. Jadi bila dah tengok perwatakan pelajar cemerlang ni macam tu, Cik Salmi pun tegurlah Arisha ni. Arisha, kenapa malam ni awak nampak tak bermaya ya? Ada apa-apa masalah ke? Awak tak sihat ya? Dan Arisha ni hanya mendiamkan diri je. Sambil tu dia sempat jeling kat Cikgu Salmi ni. Jadi Cikgu Salmi pun dah berpeluh ni, dah takut lah kan. Eh, apa hal pula ni Arisha ni, macam tak puas hati je kan. Jadi Cikgu Salmi tanya lagi sekali, Arisha, sambil ni dia kuatkan suara dia lagi. Eh Arisha, saya tanya ni,
Awak okey tak? Kenapa awak pandang saya macam tu? Dan alangkah terkejutnya Cik Salmi, sebaik saja dia menunjukkan soalan tu kepada Arisha, Arisha ni tak buang masa, terus berdiri daripada kerusi dan dia tengking Cik Salmi. Dia cakap kat Cik Salmi, "Cik Salmi, saya nak tanyalah, sebagai cikgu dekat kelas kami ni, Cik Salmi tak rasa bersalah ke tentang arwah? Selama arwah hidup kan Cik Salmi kan selalu marah dia, tak bergunalah apalah. Tak rasa bersalah ke?" Dan persoalan yang ditujukan kepada Cik Salmi ni telah membuatkan Salmi ni rasa, "Eh, apa hal engkau ni? Eh, kau malukan aku ke depan pelajar-pelajar aku?" Jadi Cik Salmi pun tak boleh kasih peluang lah. Teruslah dia tengking balik si Arisha ni. "Eh, Arisha, apa yang awak merepek ni? Apa maksud awak semua ni? Kenapa awak cakap macam tu? Mestilah saya rasa bersalah. Eh, saya ni lah orang yang paling sedih tau bila dengar perkabaran bahawa pelajar saya hitam tu meninggal dunia. Saya siap ziarah dia lagi. Apa maksud yang awak cuba sampaikan ni?" Dan Arisha pun memberikan senyuman yang sinis kepada Cikgu Salmi. "Cikgu sedih? Eh, saya rasa cikgu lah orang paling happy. Akhirnya Tuhan dah makbulkan doa cikgu. Saya rasa cikgu memang dah lama tak suka si hitam tu kan. Sekarang ni pun hitam dah tak ada, dia pun dah mati. Cikgu senanglah buat kerja dah. Dah tak payah pening-pening fikir pasal dia. Dah tak payahlah asyik setiap kali masuk kelas je nak cakap dia lembab lah, nak cakap dia bodoh lah. Tetapi cikgu kena ingat, setiap perkara yang jadi, tak kisah baik ke buruk, cikgu kena bertanggungjawab." Arisha ni terus hempas tangan dia dekat atas meja tu dan terus berlari keluar. Sementara Cik Salmi ni dah terpaku, dah terdiam dah. Muka dia dah tak tahu nak letak mana dah. Dah tebal dah. "Apa hal Arisha sanggup tengking aku macam tu? Ya Allah, depan pelajar-pelajar aku." Dan Cik Salmi pun terus membatalkan kelas pada malam tu. Dan sewaktu Cik Salmi masuk ke dalam kereta, Cik Salmi ni menangis semampu yang boleh. Dia sedih sangat. Dia tak sangka pelajar dia sanggup malukan dia, sanggup berlaku biadab terhadap dia dekat dalam kelas dia sendiri. Manalah dia tak sedih, pelajar dia sanggup kuang hajur dengan dia macam tu. Jadi lepas Cik Salmi ni dah puas menangis, dia dah kesak air mata dia, dia pun fikir, "Aku nak balik lah. Aku dah penat dah dengan drama dunia hari ni kan." So dia start je kereta dia, dia nak betulkan cermin pandang belakang. Tapi guys, tengah dia betulkan cermin pandang belakang tu, alangkah terkejutnya Cik Salmi sebab dia nampak dekat bahagian tempat duduk belakang ada 3 ekor susuk tubuh lembaga hitam sedang duduk kat tempat duduk belakang tu dengan keadaan muka yang hangus terbakar dan darah memancut keluar daripada kepala ketiga-tiga ekor lembaga ni. Dan apa yang menyeramkan, lembaga ni sempat tersengih, tiga-tiga tersengih memandang Cik Salmi kat bahagian depan ni sambil menggoyangkan badan, guys. Jadi bila Cik Salmi nampak macam tu, tangan dia dah menggeletar, muka seluruh badan Cik Salmi ni dah terkaku. Dan disebabkan itulah Cik Salmi didapati pensan di dalam kereta dia sebab dia teramat takut. Dia tak percaya bahawa makhluk ataupun gangguan daripada arwah si hitam ni akan mengganggu dia sampai sedemikian rupa. Dan sebaik saja Puan Salmi sedar daripada pensan tu, alangkah terkejutnya dia sebab betul-betul di sisi dia merupakan kedua ibu bapa dia dan ada seorang ustaz yang tengah membacakan beberapa ayat rukyah. Dan sebaik saja Salmi sedar, dia tengok suasana tu, rupa-rupanya Salmi telah pun berada dekat rumah dia. Dikatakan yang jumpa dia adalah pensyarah lain. Lalu pensyarah lain ni pun call mak bapak Cik Salmi ni dan memberitahu bahawa anak mereka pensan tak sedarkan diri. Sebab itulah sebaik saja Salmi sedar, dia dah ada kat rumah mak bapak dia. Dan ustaz ni ada memberitahu sesuatu, dan sesuatu perkara ni berkenaan dengan gangguan yang dialami oleh Cik Salmi ni, guys. "Tenang ribut jiwa, tiup awan minda dan bentangkan senja.
Telantanglah tanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, anak-anak geng puaka sekalian. Kita berjumpa lagi dengan siapa tak lain tak bukanlah Ustaz viral pada zaman lagu ni, Nanu ni. Ustaz Mustaqim lah. Allahuakbar. Ustaz mendoakan semoga anak-anak geng puaka sihat sentiasa. Apa yang Ustaz duk merepek ni? Dikatakan Ustaz lah tak lain lah, setiap kali ada gangguan ya, Ustaz lah yang akan munculkan diri menjadi penyelamat kepada siapa? Kepada Cik Salmi ni. Cik Salmi ni, ni yang nak cerita kat hampa ni. Gangguan yang dia terima, Ustaz terangkan kat Cik Salmi ni. Sekarang ni cik, janganlah fikir jauh sangat. Belum pernah terjadi lagi roh orang yang dah meninggal dunia kembali hidup untuk membalas dendam. Bila Cik Salmi dengar Ustaz Mustaqim cakap macam tu, dia marah pula Ustaz. Dia cakap, saya ni bukan menipu Ustaz, saya cerita betul. Memang arwah asyik mengganggu saya. Dan sebab saya pensan, saya nampak arwah ada 3 ekor Ustaz. Dia duduk kat belakang si penumpang. Ya Allah, saya takut Ustaz. Bila dia dah gelabah macam tu, Ustaz pun susah nak buat kerja. Lalu Ustaz pun cakap lah kat Cik Salmi ni, Cik Salmi, bawa-bawa mengucap, awak tu pensyarah. Sepatutnya sebagai seorang pensyarah ni, otak kita ni dah pandai dah. Tapi dalam bab ni saya nampak awak ni agak tak berapa nak cerdik lah. Macam mana awak boleh sangka yang roh arwah pelajar awak tu akan datang mengganggu awak? Dan selepas Ustaz Mustaqim dah rawat Cik Salmi ni, barulah kita dapat jawapan dia. Nah, lagu tu, jawapan dia apa? Rupa-rupanya apa yang menimpa Cik Salmi ni bukanlah disebabkan oleh arwah tu ada dendam ke, arwah si hitam ni tak puas hati dia nak mengganggu Cik Salmi ke. Bukan, no. Korang jangan fikir macam tu. Debik je ke? Apa yang terkena sebenarnya, rupa-rupanya skrip tu telah disihir oleh seseorang. Dan niat orang yang hantar sihir ni tak lain tak bukan nak buat kehidupan Cik Salmi ni terganggu. Dia nak buat Cik Salmi ni sengsara, biar dia tak bertugas. Kalau boleh biar dia hilang pekerjaan dia. Na'udzubillah. Bila hati tu dah bersekongkol dengan syaitan dan iblis, itulah namanya hasad dengki manusia. Lalu Ustaz pun tolonglah pulihkan keadaan Cik Salmi ni. Ustaz putuskan ikatan sihir yang dah terkena dekat dia. Dan alhamdulillah Cik Salmi pun beransur pulih. Cumanya Cik Salmi ni tanya Ustaz, siapa yang sanggup sihir saya Ustaz? Apa salah saya Ustaz? Adakah ini perbuatan arwah? Saya nak minta maaf dekat dia tapi saya tak sempat. Lalu Ustaz pun cakap, sekarang ni jangan kita tuduh melulu. Ustaz rasa ini bukanlah perbuatan arwah. Bukannya arwah yang berdendam dengan hang Cik Salmi, oi. Sekarang ni kita perlu bertawakal kepada Allah. Semoga orang yang menyihir Cik Salmi ni diberikan hidayah. Dan betul cakap Ustaz, sebulan selepas kejadian di sihir tu, dikatakan Cik Salmi dapat satu perkabaran. Dan perkabaran ni bukan sekadar mengejutkan Cik Salmi. Ustaz Mustaqim dengar pun Ustaz terkejut. Hampa nak tahu apa jadi tak? Sebulan lepas Cik Salmi dah pulih, tiba-tiba adalah salah seorang pelajar Cik Salmi ni datang dekat Cik Salmi sambil menangis-nangis. Dia nak buat satu pengakuan. Siapa pelajar ni? Pelajar ni dikatakan kawan baik kepada Erisha tu. Erisha tu siapa pula? Takkan hampa tak tengok kot konten tadi. Erisha tu lah merupakan salah seorang pelajar yang pandai dalam kelas Cik Salmi ni. Lalu Cik Salmi pun tanyalah kawan baik Erisha ni, apa hal ni yang awak menangis ni? Kenapa? Hampa nak tahu tak? Rupanya dia cakap, sebenarnya selama ini dia tahu perbuatan sihir, perbuatan hianat yang
terkenal kepada Cik Salmi ni tak lain tak bukan adalah perbuatan anak murid dia sendiri yang pandai ni. Sebab tu orang cakap jangan kita menilai orang daripada kepandaian dia. Sebab sepandai-pandai dia pun ada juga kurafat, ada juga buat perkara yang menampakkan dialah manusia paling bodoh kat dunia ni. Marah pula Ustaz. Erisha ni lah rupa-rupanya yang mensihir ataupun yang menghantar sihir kepada Cik Salmi. Apa punca dia? Apa sebab dia? Sebabnya dikatakan sewaktu arwah hitam ni hidup, rupa-rupanya Erisha ni merupakan girlfriend kepada si hitam ni. So bila girlfriend tengok boyfriend mati terkujuk lagu tu, kena langgar motor, dia menyimpan dendam. Bagi Erisha ni, kematian boyfriend dia ataupun si hitam ni berpunca daripada Cik Salmi yang selalu marah boyfriend dia. Jadi disebabkan tak puas hati, disebabkan dia benci betul dengan Cik Salmi tu, walaupun dia merupakan pelajar yang paling pandai, tetapi dialah yang sebenarnya telah mengenakan sihir supaya Cik Salmi ni hidup dia sengsara. Dan apa yang lagi mengejutkan, Cik Salmi tak percaya tiba-tiba dapat lagi satu perkabaran. Erisha dijumpai mati dekat rumah dia. Oi, lagu mana dia mati? Cukup menyedihkan, cukup mengerikan. Disebabkan dia dah tak boleh menyihir Cik Salmi ni sebab Ustaz dah pagar daripada sihir yang dikenakan Erisha kepada Cik Salmi ni, Erisha ni tak puas hati. Jadi dia murung, dia sedih. Bagi dia, dia dah tak ada punca, dia dah tak ada tujuan untuk hidup. Lalu mayat dia dijumpai tergantung dekat dalam bilik dia. Na'udzubillah. Wallahu'alam, tak tahulah sempat bertaubat ke tak. Tetapi Erisha meninggal dunia kerana bunuh diri. Dahlah engkau sihir orang, sihir tu pun dahlah perbuatan yang dilaknat Allah, lagi-lagi pula engkau bunuh diri pula disebabkan seorang lelaki. Allahu Akbar. Memang sungguh tragis. Dan dikatakan sebab perbuatan Erisha itulah Cik Salmi akhirnya berhenti daripada menjadi seorang pensyarah. Kerana apa? Kerana kejadian yang menimpa dua anak murid dia telah membuatkan Cik Salmi ni trauma, guys. Tetapi dalam trauma-trauma tu, selepas 2 tahun Cik Salmi tidak bekerja sebagai seorang pensyarah dah, dia buat bisnes jual tudung sama juga macam Kak Ram. Dikatakan adalah satu hari dia dapat satu kiriman surat, dan di dalam surat tu sebaik sahaja Cik Salmi ni buka, alangkah terkejutnya Cik Salmi yang disangkakan selepas kematian Erisha tu, sihir tu dah takkan terkena dekat dia. Rupa-rupanya bila dia buka ayat pertama yang dia nampak, karangan oleh si hitam. Alhamdulillah, syukur kepada Allah, cerita pun dah habis. Sungguh tragis, sungguh tidak disangka-sangka. Yang disangkakan hitam punya kerja, rupa-rupanya Erisha punya kerja. Janganlah kita sesekali mencontohi perangai Erisha tu. Yang pertama, janganlah disebabkan hasad dengki, jangan disebabkan nafsu hampa semua membuat ilmu syirik menyekutukan Allah. Dan yang kedua, tak kisahlah dunia ini betapa perit pun, betapa keluh kesah pun, ingatlah jangan sesekali bunuh diri. Yakinlah dengan rahmat Allah, kerana rahmat Allah itu adalah seluas-luasnya. Jangan sesekali putus harapan dan sentiasa berdoa kepada Allah. Semoga kita semua dirahmati dan ditempatkan di dalam syurga Allah. Alhamdulillah. InsyaAllah kita jumpa lagi pada malam puaka yang akan datang. Ustaz pun dah penat dah. Stay safe, stay healthy. Hampa semua ceria-ceria selalu nah. Bye-bye. Bye-bye pula. Assalamualaikum.